Usaha pembangunan pendigitalan negara bukan sahaja perlu merangka strategi yang lebih holistik tetapi harus memastikan keperluan dan kehendak ke arah digitalisasi di setiap negeri dipertimbangkan secara teliti. Pengerusi Dewan Perniagaan Digital Malaysia Chris Daniel Wong berkata pemetaan kehendak tersebut menjadi asas utama dalam memahami hala tuju setiap negeri. Contoh di Kuala Lumpur, rata-ratanya di sekitar Lembah Kelang. Telah kita implementasikan pihak telco telah mengimplementasikan 5G. Tetapi kehendak 5G ini bukan boleh digunakan di Kelantan ataupun di Sabah kerana rata-ratanya banyak lagi tempat yang tidak mempunyai rangkaian 4G. Jadi kehendak dia berbeza. Daripada sudut polisi dia memang kata kita nampak sama tetapi pelaksanaannya berbeza. Jadi komponen yang kritikalnya ialah what are the things that they need at the states dan what are the things at the federal level can supply. Jadi apabila mereka melakukan perbincangan ialah what are the needs, apakah kehendak kerajaan negeri. Contohnya bila kita bersebut tentang digital agriculture, digital pertanian, rata-ratanya di negeri Kedah, di negeri Kelantan, di negeri utara ataupun di Kuala Selangor sendiri, di Selangor, utara Selangor. Kita lihat apakah daripada segi pelaksanaan digital untuk membantu sektor pertanian didigitalisasikan. Contoh mereka perlu menggunakan drone untuk menyembur benih ataupun menyembur racun sebagainya. Drone tetapi daripada segi pelaksanaan drone tu ada sudut undang-undang seperti pihak pengusaha harus memohon lesen menggunakan drone 2 minggu sebelum pelaksanaannya.